Welcome back to my channel Nana The Purple Room. Hari ni sis Nana nak interview staff Kowei. Tapi dia tak tahu. Sebab apa nak interview dia hari ni? Hari ni sebenarnya dia sepatutnya datang cuci mesin Kowei. So, apa salahnya interview dia? Jadi sekarang dah start buang air. Ni nampak ni. Kira ni tempoh dia baru sebulan lah kan? Daripada hari tu kan? Cuci. Buat ni yang ganti. Yang mesin. Sekarang Cik Hafiz ni nampaknya dia tengah mengatur. Betul ni, ni kan dia untuk apa? Nak buang karat-karat, pasir-pasir yang ada ni kat dalam ni kan? Yang dah ditapis. Nampak dia punya. Nanti kita tengok jumlah kadar kesaratan lepas bulan. Transfer ke sini, ni dia punya mesin tu. So dia ada dia punya kadar-kadar ni. Ni kadar apa ni? Ni botol tu kita nak flush balik. Kita punya pintu ni. Nak bagi bersih balik air. Bersih balik tu. So, air dah bersih. So, sebulan ni tak adalah karat teruk sangat kan? Okay. Ha. Dah lupa balik lepas tu. 2 bulan lepas tu baru datang balik. Ha, kita tengok lah nanti. Jadi kalau bila air daripada luar sentiasa masuk, banyaklah dia tapis nanti sekarat. Tapi hari kat sini tak ada lah kotoran kan? Tapi akak jarang guna kalau akak biasa kalau macam ada family ramai kan. Bila orang selalu ambil air, air dari luar akan masuk, sentiasa masuk. Ambil air maksudnya ambil air banyak-banyak? Kalau sentiasa minum lah. Kalau macam family ramai kan, dia orang duduk asyik ambil air, nanti air daripada luar akan masuk balik lah. Masuk penuhkan tangki nanti, banyaklah dia tapis. Kalau family tak ramai, dia tak banyak tapi dia dah penuh kat dalam. Sebab kita ambil air sikit. Sikit je. Bila dia dah berkurang, baru dia masuk balik. Ni nama dia Plus New Sense untuk tapis karat-karat. Air tak adalah kotor sangat, cuma nampak gelap sikit. Nak cuci tangki. Cuci tangki. Nama dia apa guna kat lain? Spray. Spray. Tutup situ. Masih slow. Nasib baik sini, ada air. Tak ada air tu sakit kan? Kalau tak ada air, baik kena off kan? Bahaya kan? Bahaya. Takut kita guna air dah kurang kat dalam.
letup jalan. Ah, letup jalan. Dia nak panaskan, tak tahu nak panas yang apa. Oh, dia kering kan? Haa, dia kering air. Itu yang kering hangus lah. Takut terbakar lah tu je. Itu yang bomba pun bagi gitu. Kalau notice. Lalu tutup lah. Kita pun kena tahu juga kan. Kalau tak ada air, apa nak kena buat tu tak? Tak ada biar je gitu. Balik kampung lah, tutup lah. Sekarang hari nak bilas. Dah tak lap semua. Siap cuci. Mesin kecil sekejap lah. Sekarang nak buat apa lagi? Habis lah. Habis lah, nak lap-lap je lah. Nak lap je lah. Kejap je. Haa, kejap lah. Tak lama mesin kecil. Sebab hari tu dah tukar dia punya dalam kan? Haa, dah tukar ni. Itu baru. Tapi tu yang tukar tu filter apa? Ya, filter nombor 1. Nombor 1. Haa, ni filter nombor 1 ni 6 bulan sekali. 6 bulan sekali. Sebab dia tapis yang kasar-kasar kan. So, dia punya tarik leput dia tak lama lah. Last pasang balik je. Just cuci biasa je ni kan? Haa, tak biasa. Sebab itu dah cuci dah. Dia kalau satu bulan tu, dia je lah. Teruk sangat air dia, tak adalah karat sangat. 2 bulan lagi tengok. Tapi bulan depan datang lagi. Tunggu bulan. Bulan depan dah 11 kan? Bulan 11. Lepas tu bulan 1. Ha, tengok bulan 1. Haa, ni dia. Stauper dah siap semua. Settle dah, cuci semua. Okey, sekarang Sis Nana nak interview dia. Okey, boleh bagi tahu nama secara ringkas? Nama saya Muhammad Hafiz. Panggil Hafiz je. Hafiz, okey. Hafiz dah berapa lama kerja dengan Kowi? Kerja dengan Kowi ni dah masuk bulan depan setahun. Setahun? Haa, lepas PKP 1 hari tu masuk interview lah nak kerja sini kan. Sebelum ni kerja apa? Sebelum ni kerja dengan syarikat fotografi. Fotografi? Haa, tapi dah convocation dah kurang lah sekarang. Dah tak berapa nak nampak. Oh, sebelum ni tangkap gambar kombo-kombo lah. Haa. So, tahu lah pasal fotografi semua ni? Tak ada lah sangat. Kita ni bahagian admin ni macam tu. Oh, admin. Okey. Lepas tu nak tanya. Apa pengalaman antara best dengan tak best bila dah kerja Kowe? Tapi terpulang, pilih nak jawab yang mana. Best kerja Kowe ni kalau masa kita santai, kita okay. Boleh set appointment. Kita nak buat berapa hari ni. Macam kita nak buat 15, kita set appointment 15. So boleh janji dengan customer lah, deal kan? Set dengan customer, pukul apa nak datang. Lepas tu, kalau rasa nak rehat tu, cakap je lah kat bos nak rehat hari ni, tak payah buat appointment. So, banyak jadual bergantung kepada kita deal dengan customer lah. Haa, tak kita lah. So, ada tak pengalaman yang macam tak best dengan customer? Tak best dengan customer ni, tak ada customer yang cerewet? Tak ada lah sangat, cuma jaranglah. Setakat ni saya jaranglah jumpa customer yang cerewet ni. Tak tahulah kalau ada member-member lain pernah jumpa. Kalau yang jenis tertunggak lama tu susah lah sikit nak minta. Sebab apa boleh tertunggak lama? Ya, dia orang kan kadang tak ada masa kalau kira dia orang yang busy lah. So kita kena ikut time dia orang. So kerja Kowe ni best lah? Alhamdulillah best. Kalau time
time kena lah. Time kena best, time ada sale setiap bulan tu lah. Nampak lah best. Dapatlah dia punya apa nama tu? Dapatlah lebih. Commission. Okay. Then nak tanya last kali. Disebabkan sekarang kita semua dah lepas COVID-19. Kira pasar pun dah nak macam pemulihan kan. Ramai orang kehilangan pekerjaan. Jadi apa pendapat Cik Hafiz? Saya rasa kan, kalau buat macam ni, dah tak ada kerja ni, kita kena minta je. Mohon je kerja apa pun, asalkan ada kerja. Macam saya lah, saya pun ada degree tapi try je minta mana, asal kerja tu halal. Ada, kita ada pendapatan lah sendiri. Tapi degree in apa? Business economy. Apa? Business economy. Sekarang memang susah nak cari kerja. Dulu study kat mana? Dulu UiTM, Kelantan. Kelantan? Sekarang susah nak cari kerja. Orang pun dah banyak kena buang kerja. Tu tak yalah nak milih sangat. Try je. Biasalah semua orang pun nak survive, nak hidup kan? Nak kerja dengan kau boleh PM tepi. So nak kena PM tepi siapa? Okay, tengok Hafiz ni. Nampak macam mana dia buat kerja. Bersih ke tak bersih? Cuba korang tengok. Tu juga kan. So kalau kita nak ambil masa, berapa lama nak kena tunggu air ni? Kita ikut pressure air daripada luar masuk. Balik standard sejam setengah, dua jam macam tu dah penuh dah. So sebenarnya dia sepatutnya kobe ni datang cuci 12 kali kan? Tapi disebabkan hari tu PKP, so semua benda jadi tunda. Jadi sekarang dia just ganti balik je lah. Dah balik normal baru 2 bulan sekali. Itu kan dia datang tu, saya hitam. Sebab yang tu lepas last bulan 5 kan? Bulan 5, so hari tu Hafiz datang bulan 9. So 5 sampai 9 punya kekaratan lah. Ini ada dia punya tu melekat kan, hitam tu. Yang hitam-hitam tu apa lah? Karat yang terkumpul. Macam pasir. Nampak macam mana dia buat kerja, tengok. Habis. Ini kalau agak kalau tengok macam melekat-lekat agak boleh cabut. Kadang orang tak tahu ni boleh cabut. Takut nak cabut kan sampai terpatah. Boleh je cabut. Benda yang jenis dengan orang ganas sikit. Bawalah berseri kan. Kita kan dia banyak berhabuk. So Hafiz, thank you tau. Sebab dah datang cuci hari ni. Lepas tu sudi bagi Sis Nana interview Hafiz. Baik. Jumpa lagi. So kalau nanti boleh datang lah. Baik. Okay. So ni nampak ni. Dia dah datang servis. So daripada bulan 5 sampai bulan 9 ni. Sebab PKP itu. So staff aku tak boleh datang cuci. So dia ganti balik. So dia datang bulan 9 dengan bulan 10. Ni nampak ni. Untuk cuci. Alright, Cik Hafiz tadi tu dia dah settle kerja dia, bersihkan mesin kowir ni. So Sis Nana dapat interview dia sikit je sebab dia macam malu. So setakat tu je lah Sis Nana boleh interview dia. Tapi thank you lah kat dia sebab dia sudi di interview. So thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, comment and like. Bye. Thank you.